Dengan Zuhairi 1 2 13. Yeah. Yang ini 1 2 11 11. Tapi jangan terlalu happy, eh. Saya terpaksa denda 1 straw sebab tadi Fahana belum lagi Zuhairi balik pegang tembok, dia dah ada dekat sini. Yes. Dan juga ini kumpulan Izian tadi tolak Zuhairi. Jadi kena tolak. Tarik 1. Oh. Zuhairi tadi tolak straw dia. Baiklah, tak apa. Jujur, Fahana. Bagus. Saya ambil lagi 1. Lepas tu Izian tadi. Awak letak 2. Saya tahulah suction power bagus. Tak boleh. Ini bermakna kumpulan Zuhairi dan Fahana telah memenangi 2 mula markah. Izian dengan Fahli, try again later lah. 5 markah saja. Ya. Okeylah. Dah suka semua? Balik, eh? Happy? Happy. Teruskan bersama dengan kami dalam Tuah 13 Extra.